Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami daripada Persatuan Pembangunan India Muslim Sabah akan membina sebuah masjid India yang pertama di Kota Kinabalu, Sabah. Sekarang saya berada di lokasi tapak tanah ini. Kos anggaran tanah ini 2.5 juta dan kami ingin membina dua bangunan masjid dua tingkat dengan kos anggaran 6.9 juta. Kami daripada Ahli Jawatan Kuasa ambil kesempatan ini untuk memohon dan sokongan daripada semua pihak untuk membantu kami atas kerja yang murni ini, insyaAllah. Sesungguhnya sesiapa yang membantu untuk membina masjid dan disebar di dalam bangunan ini, Allah SWT berjanji akan membina sebuah maligai di syurga. Jadi kami sekali lagi daripada pihak Pertubuhan Pembangunan India Muslim Sabah dan meminta datuk-datuk, dating-dating, tuan-tuan, puan-puan, saudara mara, kawan-kawan sekalian untuk membantu, untuk menjayakan, untuk membina sebuah masjid di sini. Dan sekali lagi, insyaAllah, bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.